Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita tengok surah An-Nisa, ya, surah perempuan, tuan-tuan, ya. Walaupun surah ni nama dia surah perempuan, tapi orang lelaki pun kena tahu, ya. Seperti mana surah-surah lelaki, ya, surah Al-Mu'minun, surah Al-Munafiqun, ya, surah-surah yang menggunakan pakai lafaz muzakkar, ya, ataupun jantina lelaki, ya. Ha, orang perempuan pun kena baca, kena fahami juga. Jadi surah An-Nisa, nama surah An-Nisa, ya, surah yang kebanyakan ayatnya turun di Al-Madinah, Al-Munawarah. Ni cerita hukum, tuan-tuan. Ya, cerita hukum ni biasanya cerita Madinah. Kalau cerita akidah, ya, cerita hari kiamat, cerita syurga neraka, tu semua Mekah. Ya, ha. Jadi maknanya ayat Quran ni kita tengok konten dia. Konten dia apa? Cerita dia apa? Kalau cerita-cerita hari kiamat, ya, cerita syurga neraka, cerita nikmat syurga neraka, ya, syurga, nikmat syurga dan azab neraka, cerita ketuhanan, cerita tentang apa lagi, malaikat dan sebagainya, kebanyakan tu semua cerita Mekah. Ha, tapi kalau cerita hukum, macam ayat yang kita nak baca hari ni, ya, ayat yang ke 40, ayat yang ke 43, tuan-tuan. Hari ni cerita tentang tayammum, ya, cerita hukum, ya. Ayat 43, surah yang keempat, ayat 43. Surah 4, surah An-Nisa, ya. Dan kebanyakan surah, ya, apa ni, ayat yang ada sebut perempuan. Dalam ayat tu ada sebut An-Nisa. Biasanya tu surah An-Nisa lah tu. Ya, bukan semua tapi banyak macam tu. Antaranya kalau kita tengok ayat 43 muka surat 85, ya, tuan-tuan yang pakai Quran bercetak, muka surat 85, tuan-tuan tengok dua ayat terakhir, ya, ayat terakhir 44. Ini ayat 43. Ada perkataan baris yang keberapa daripada bawah? 1 2 3 4, baris keempat. Ya, ha. Aula mastumun nisa. Ada perkataan An-Nisa. Jadi biasa perkataan An-Nisa ni duduk dalam surah An-Nisa lah, tuan-tuan. Biasanya macam tu, ya. Ha. Okey, ya. Jadi ayat ni seperti mana ayat-ayat yang turun di Madinah, dia mula dengan wahai orang-orang beriman. Nah, itu pun sudah syarat, ya, dia punya isyarat tu. Ya ayyuhallazina amanu, wahai, ya ayyuha, wahai, allazina, orang-orang yang, amanu, telah beriman. Biasanya yang bunyi macam tu, wahai orang-orang beriman, dah boleh agak dah. Itu mesti Madinah. Pasal di Mekah, ya, majoriti masyarakat Mekah musyrikin, penyembah berhala, ya, sembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Isaf, Nailah, ya, ha, dan lain-lain. Ya, ha, tuan-tuan bila dengar nama-nama tu, itu nama-nama berhala tu. Quran sebut secara jelas nama berhala. Ya, ha, sebagai contoh dalam surah An-Najm, surah yang ke-53, surah Bintang. Dalam surah Bintang ada cerita tiga berhala besar yang dimulai dengan Al-Lata. Afara'aitumul Lata, nama berhala. Wal-Uzza, nama berhala. Wa Manat, dan tiga, tuan-tuan, Manat. Jadi Lata, Uzza, Manat, L-U-M, formula dia. L, Lata, U, Uzza, M, Manat. Ingatlah, L-U-M tu nama berhala besar di tanah Arab. Ya, ha. Jadi kalau jumpa tiga-tiga tu, duduk di tanah Arab lah tu. Jadi mereka sembah berhala. Bila mereka sembah berhala, ayat-ayat Quran yang turun, bunyi dia, wahai manusia. Sebab
majoritinya bukan orang Islam. Tapi kalau Madinah, dah ramai orang masuk Islam. Ya, orang Mekah pun ramai masuk Islam, orang Madinah pun ramai. Maka bunyinya wahai orang beriman. Macam itulah tuan-tuan kita tengok, ya. Okey, mari kita tengok apa Allah sebut. Para ulama menyebut apabila Allah kata wahai orang beriman, kita kena dengar. Kita kena hayati sebab Allah sedang bercakap dengan kita. Wahai orang-orang beriman. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan orang beriman, kena pay attention, kena ambil perhatian. Ya, ha, macam itulah tuan-tuan, ya. Macam orang panggil nama kita kan. Kita pergi pasar malam. Pergi pasar malam tiba-tiba orang panggil. Ya, ha, orang panggil apa nama kita? Nama kita Khairul. Orang panggil. Ya, orang panggil Khairul. Mesti kita menoleh kan. Orang panggil Khairul, dia buat tak tahu aje. Orang lain kot. Ya, ha. Orang panggil lagi Khairul. Orang tepuk kita punya belakang. Orang lain kot, bukan saya. Kan tak patut tu. Bila dipanggil Khairul, bila dipanggil Ahmad, bila dipanggil Muhammad, bila dipanggil Fauzi, kita kena menyahutlah. Macam itulah juga bila Allah kata, wahai orang-orang beriman. Saya. Macam tu patutnya. Kami. Macam tu patutnya. Ya, ha. Baru betul orang beriman. Apa Allah kata? Allah kata, la taqrabus solah. Jangan kamu dekati solat. Itu bahasa Quran tuan-tuan. Quran tak kata jangan solat. Quran kata jangan dekati solat. Seperti mana Allah perintah kepada Adam kan dan isterinya ketika berada di syurga. Adam dan Hawa dua-dua dicipta di syurga. Kita ni tuan-tuan, kalau orang tanya kita, ya, ha, orang tanya kita Haji, ya, Haji asal daripada mana? Bagi tahu, saya asal dari syurga. Memang tuan-tuan, memang kita asal syurga. Ya, ha, tuan-tuan yang kata saya Kuala Ketil, saya Kuala Dipang, saya Kuala Selangor, ya, ha. Jadi kita bagi tahu asal dari syurga. So nak balik mana? Nak balik syurga balik. Itu kampung saya. Centu tuan-tuan dalam hidup. Itu misi dan visi kita. Ya. Datang dari syurga kembali kepada syurga. Ha, itu kita punya misi. Sebab itulah kita duduk atas muka bumi ni untuk buat pahala. Ya, untuk buat amal. Ya, kerana dengan pahala dan amal baru boleh masuk syurga. Tuan-tuan, di dunia kita pakai duit, ya, ringgit Malaysia, dolar, euro, tu kita pakai di dunia ni. Sebab itulah duit yang laku. Itu pun ringgit Malaysia dah tak berapa nak laku dah tuan-tuan. Dulu pergi ke Mekah, ya, bagi 100 ringgit dapat 100 rial. Ya, ha, pernah, ya. 100 ringgit Malaysia 99 rial boleh tahan. Sekarang cuba tanya orang balik umrah tuan-tuan. 100 ringgit Malaysia berapa dapat? Silap-silap dia tak nak ambil duit Malaysia. Ya, ha, dia kata dolar tak ada ke? Dolar tak ada, dia tak tanya ringgit Malaysia dah. Maknanya nilai duit tu sudah jatuh tuan-tuan, ya. Ha, itu di dunia. Di akhirat duit ringgit tak pakai. Dolar, euro semua tak pakai. Yang pakai pahala nama dia. Jadi tuan-tuan, kerja kita convert ringgit Malaysia, harta dan sebagainya tu kepada pahala. Sebab nak bawa ke syurga, kita kena convert dia tuan-tuan. Tuan-tuan buat 2 ringgit tak guna. Orang mati kan, orang meninggal, kita bawa dia pergi ke kubur. Ya, apa tuan-tuan buat? Tuan-tuan bawa duit dia, keluar duit daripada bank, tuan-tuan masukkan dalam keranda tu. Orang tak buat. Pasal ringgit ada nilai. Tak ada nilai. Di dunia ada nilai. Dalam kubur tak ada nilai. Ha, tapi kalau dia bawa dengan amal. Ya, ha, sebab tu dalam hadis yang sahih disebut, apabila mati seseorang anak Adam tu, ya, ha, mati dia, yang mengiringi dia 3 benda. Ya, yang pertama amal dia. Yang kedua harta dia. Yang ketiga keluarga dia. Ya, ha. Yang pertama amal, amaluhu yattabi'u amaluhu. Yang kedua apa tuan-tuan? Maluhu, hartanya. Yang ketiga ahluhu, keluarganya. Apabila selesai dikebumikan, yang ya beqa, yang kekal ialah amal dia saja. Mana pergi maluhu, hartanya? Mana pergi ahluhu, keluarganya? Dua-dua balik. Ya, yarji'ani maluhu, ya, wa ahluhu yarji'ani. Dua-dua balik. Fayabqa, ya, amaluhu, yang kekal amalnya saja tuan-tuan. Yang lain tak pakai. Sebab itu apabila suatu hari, ya, Nabi menyembelih kambing, Nabi sembelih kambing dan Nabi nak bagi-bagi berjiran. Daging dia tu Nabi nak bagi berjiran. Bukan apa ni, ya, bukan kerana korban ke, bukan akikah, bukan. Memang Nabi ada duit, Nabi nak sembelih, nak bagi kepada jiran-jiran. Setelah, ya, Nabi sembelih, Nabi minta Aisyah tolong bagi ke jiran.
Aisyah pun bagilah, jiran sana, jiran sini, depan, belakang, sebagainya, bagilah. Lepas tu Nabi pun tanya, Aisyah, apa yang berbaki daripada kambing tadi? Apa yang tinggal? Aisyah kata, dah Nabi suruh bagi, bagi ya. Bagi habislah. Adalah tinggal sikit, tulang-tulang, ya. Mungkin kita kata sikit-sikitlah daging. Baki-baki tu. Ya, ha. Nabi kata, Aisyah, yang berbaki ialah yang kita bagi tadi. Yang tinggal pada kita, yang kita bagi. Maknanya, yang tuan-tuan sedekah tu, itulah hak tuan-tuan yang tinggal di mana? Di akhirat besok. Yang kita bagi itulah hak kita. Yang kita tak bagi, yang itu hak kita di dunia saja tuan-tuan. Boleh makan lah. Ya, ha, boleh makan tuan-tuan. Kadang-kadang kita tengok orang kedai ni kan, orang kedai ni. Kadang kita, Ustaz, pergi satu tempat lah. Ya, cari keripik. Keripik pedas, keripik apa kan. Ya, keripik pisang, keripik macam-macam lah. Pergi satu tempat. Ya, ha. Jadi kita pun, kita datang-datang je kata, dia tengok kita pakai kopiah, dia panggil Tuan Haji dah. Oh, marketing dia bagus tuan-tuan. Ya, ha. Dia panggil Tuan Haji. Tuan Haji, dia kata, sila cari apa, apa saya boleh tolong. Oh, bagus tuan-tuan. Kita dengar macam itu pun kita nak beli dah. Ya, ha. Jadi apa ni, apa saya boleh tolong, nak cari apa? Ya, ha. Dia kata, Ustaz kata, memang dia nak cari tapi nak tengok-tengok. Jangan tengok-tengok, rasa. Dia kata, rasa. Dia buka tuan-tuan, dia buka. Ya, Ustaz kata tak payah buka semua. Tak, tak apa, kena rasa. Polisi dekat kedai ni, selagi tak rasa tak boleh beli. Oh, doh tuan-tuan. Hebat dia tuan-tuan. Orang Melayu, bukan Cina ni, orang Melayu. Ya, ni orang masjid nama dia tuan-tuan. Itu baru betul orang masjid. Ya, dia rasa. Apa ni, nak apa kepik pisang, rasa. Sedap, ya. Ha. Kita kata bolehlah tapi tak adalah. Saya tak nak kepik pisang. Ah, tak apa. Kepik pisang ni saya bagi masuk dalam plastik. Ah, ni untuk nak balik jauh kan, nak balik KL kan, dia boleh agak muka dia muka KL. Nasib baik, nasib baik kita duduk Selangor, KL lah tuan-tuan. Ya, ha. Dia kata tak apa, ni untuk musafir, untuk makan dalam perjalanan. Kita belum beli lagi tuan-tuan. Ya, macam tu berduyun orang datang beli kedai ni, macam tu tuan-tuan. Ya, ha. Itulah cara. Ya, macam itulah cara berniaga kan. Orang sebelah memang meluat lah tengok, sebab orang tak pergi kedai sebelah. Orang tak pergi kedai sana. Orang pergi kedai dia. Ya. Ha, marketing dia bagus. Maknanya lillahi ta'ala. Ya. Ha. Susah nak cari tuan-tuan. Susah nak cari. Ustaz pun kalau berniaga mungkin bukan macam tu cara dia. Tapi kita boleh belajar daripada orang tadi. Ilmu dia mungkin tidak tinggi. Tetapi dia faham konsep. Konsep pahala. Konsep apa kita panggil sedekah dan sebagainya. Itulah cerita dia tuan-tuan. Jadi balik pada cerita Nabi Adam tadi dengan isteri. Allah kata, Adam, ya, makanlah apa saja yang kamu nak. Ya, wala taqraba, tetapi both of you. Maknanya Nabi Adam dengan isteri, la taqraba, jangan kamu dekati hazihi syajarah, pokok ini. Yang lain nak makan, makanlah. Tapi pokok ni jangan pergi dekat. Makna jangan pergi dekat, jangan makan, jangan petik, jangan apa semua tuan-tuan. Sama lah macam solat ni. Ya, Allah tak kata la tusallu, jangan solat. Allah kata la taqrabus solah, ayat 43. Tuan-tuan yang baru sampai, surah An-Nisa ayat 43. Jangan kamu dekati solat. Mana jangan solat. Ya. Selagi apa? Selagi wa antum sukara. Ketika mana? Waw tu makna waw dan ke bukan? Waw tu makna ketika mana? Ya, antum sukara. Ketika mana kamu sukara? Sukara ni bukan makna sukar. Ya, ha, sukara ni maknanya dalam keadaan mabuk. Kalau kamu mabuk jangan solat. Ya. Ayat ni sebenarnya tuan-tuan, ayat ni masih ada. Ayat 43 ni. Tetapi hukumnya sudah dinasakh sebahagian. Ya, ha. Sebab kalau ayat ni masih terpakai, maknanya lepas ni kita boleh minum arak lah tuan-tuan. Ya, ha, bila hilang pening, hilang mabuk, ya, boleh boleh solat. Atau ya, ayat ini dari segi hukum sudah dinasakhkan. Mana sudah dimansuhkan. Tapi kita baca. Kerana ada cerita dia tuan-tuan. Ada banyak cerita di sebalik ayat ni. Dan ayat ni pun ya, kita kata ayat yang duduk dalam surah Surah An-Nisa. Kerana apa tuan-tuan? Kerana biasa yang menghidangkan arak ni orang perempuan. Yang minum orang lelaki. Ya, tu tuan-tuan tengok cerita filem ke drama, sinetron, cerita apa sajalah. Ya, ha. Yang minum arak ni biasa orang lelaki. Tapi yang menghidangkan kan orang perempuan. Ya, ha. Jadi pelayan-pelayan di apa kita panggil, di kelab malam apa semua kan orang perempuan. Ya, iklan-iklan kan perempuan tuan-tuan. Kadang-kadang bukan nak minum sangat. Ya, tapi dah perempuan tu kata, "Bang, minum bang." Minum juga.
Ya, ha. Sebab tu contoh tuan tengok restoran-restoran. Pelayan dia letak orang pencen ke orang muda-muda tuan-tuan? Perempuan muda mesti orang muda. Orang pencen tak nak orang datang tuan-tuan. Ya, ha. Bila datang apa kita dengar tak nak pergi kedai lain. Tapi kalau orang muda-muda tertarik minat orang. Macam itulah tuan-tuan. Ya, tu marketing lah tu. Ya, ha. Marketing yang tidak patuh syarak, ya. Ha, tu masalah dia. Jadi apabila mabuk tak boleh sembahyang. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehinggalah kamu mengetahui apa yang kamu baca. Mana kalau kita baca kita tak faham, ya, jangan solat. Ha, sebab itu ulama-ulama dalam bidang tasawuf kata ayat ni menunjukkan kita dalam solat kena tahu apa yang kita baca. Bila tuan-tuan baca Fatihah, tuan-tuan kena tahu secara umum apa makna Fatihah tu, ya. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman yang maha pemurah, Ar-Rahim yang maha pengasih, maha penyayang, maha belah kasihan. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, segala puji dan puja bagi Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Tuhan yang mencipta sekalian alam. Itu makna dia tuan-tuan. Jadi bila tuan-tuan baca Fatihah, tuan-tuan kena tahu makna. Sebab ayat ni kata jangan kamu solat dalam keadaan kamu mabuk, sehinggalah kamu tahu apa yang kamu baca, kamu faham. Jadi al-Imam, ya, apa ni, siapa kita panggil, ya, al-Imam Al-Ghazali antaranya buat perumpamaan yang mudah tuan-tuan. Kalau seseorang itu solat, dia tidak faham apa yang dia baca, seolah-olah dia mabuk. Pasal orang mabuk tak faham. Sebab tu tuan-tuan tengok orang mabuk kan, orang mabuk ni biasa dia pecah rahsia, dia cakap benda-benda mengarut. Cuba tuan-tuan tengok orang mengabuk kan, dia cakap pasal hal keluarga dia, pasal isteri dia, pasal anak dia, pasal menantu dia, dia cerita pasal politik lah, ya. Ha, kita tak tahu dia ni cenderung parti mana dia ni, dia tak bagi tahu, dia aja. Kita tengok pakaian dia pun tak menunjukkan lambang parti mana-mana. Ha, tapi cuba bagi dia mabuk tuan-tuan, baru dia kata saya ni penyokong parti sekian-sekian. Dia kata saya ni memang daripada kecil tak pernah sokong parti tu, parti ni lah saya sokong. Sebab apa dia cakap? Dia mabuk, ya. Begitu juga penyanyi sebagai contoh, ya, artis sebagainya. Kita pun dengar banyak artis yang mati kerana ambil dos dadah terlebih, ya. Tapi bila dia buat persembahan, dia perform tu tuan-tuan, wah, memang all out lah kita kata. Boleh melompat, boleh tu, boleh ini, boleh menyanyi, boleh macam-macam. Sebab dia di bawah pengaruh dadah, ya. Dia tak ada rasa malu dah, tak ada rasa malu, ya. Boleh buka baju, boleh melompat, ya, boleh macam-macam tuan-tuan. Kerana dia tidak tahu apa yang dia buat, sebab dia di bawah pengaruh arak, pengaruh dadah dan sebagainya. Macam itulah manusia. Sebab tu seperti mana disebut oleh sebahagian ulama tasawuf tuan-tuan, apabila kita solat, kita kena faham apa yang kita baca, baru dapat khusyuk. Kalau kita tak faham apa yang kita baca, macam mana nak dapat khusyuk? Tuan-tuan tak faham subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, tuan-tuan tak faham makna dia. Maha suci Allah yang maha tinggi, subhana rabbiyal azim. Nanti orang tanya, anak kita tanya, ya, anak kita, pasal kita sekolah orang putih, anak kita sekolah agama, dia pun tanya, dia kata abah, apa beza subhana rabbiyal a'la dengan subhana rabbiyal azim? Sudah tuan-tuan, hijau muka kita nak menjawab, ya. Ha, kita kata macam itulah, subhanallah ni tasbih, betul lah tu, ya. Al-a'la dengan al-azim apa beza dia? Ha, dah sudah kita tak dapat. Al-a'la mana yang maha tinggi, ya. Ha, sebab tu kita baca ketika kita sujud, kerana nak bagi tahu, ya, hebat macam mana manusia ni, menteri ke dia, ya, perdana menteri ke, raja ke, agung ke apa, bila dia solat, ni dahi yang mulia ni letak dekat tempat sujud, dan dia sebut maha suci Allah yang maha tinggi, subhana, ya, apa ni, apa kita panggil, rabbiyal a'la wa bihamdihi, dan dengan, ya, dengan apa kita panggil, dengan pujian terhadapnya. Maknanya nak bagi tahu masa tu kita kata Allah maha tinggi, tapi ketika rukuk Allah yang maha azim, ya, yang maha hebat, yang maha perkasa, yang maha gagah, ya. Ha, jadi ada sedikit beza, ya. Ha, sebab apa? Sebab Allah yang maha tahu mengapa baca ni, mengapa baca tu, ya. Ha, jadi oleh kerana tu tuan-tuan, ini satu cabaran bagi kita, walaupun asalnya ayat ni memberi makna jangan solat ketika kamu mabuk, ya, tetapi kita kena tahu ayat ni sudah dinasah, maknanya hukum dia sudah dimansuhkan. Jadi kita ambil makna yang kedua. Makna kedua ialah apabila kita solat, kita kena memahami makna. Tuan-tuan tengok balik
Ya, ada peluang cuti-cuti hujung minggu ke apa, tengok balik apa makna Al-Fatihah tu. Apa makna apa? Doa iftitah. Apa makna tasyahud akhir? Apa makna tasyahud awal? Kita tengok balik tuan-tuan, tengok makna. Sebab bahasa Arab ni bukan bahasa kita. Ya, ha, kena tengok-tengok. Okey tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok tafsir tuan-tuan, ya. Ada cerita sahabat Nabi, ya. Ni waktu ayat ni turun masih di ni di Madinah tuan-tuan. Pengharaman Arab bukan di Mekah. Pengharaman Arab secara total, secara absolute, mutlak berlaku ketika Nabi dan para sahabat sudah berada di Madinah. Kerana Umar, ya, Umar dah komplain dah. Umar kata takkan, maknanya tak ada turun ayat cerita tentang Arab ni. Ya. Jadi sebab tu tuan-tuan diceritakan, ya, dalam banyak kitab tafsir, selepas solat asar para sahabat ni ada buat majlis sikit. Ya, ha, lepas solat asar. Kalau bahasa kita Haiti lah tuan-tuan. Haiti. Haiti ni kan lepas asar lah biasanya. Kalau waktu zuhur, lunch kita panggil. Kalau pagi, breakfast kan. Kalau malam, dinner. Kalau malam sangat, supper. Ya, ha. Jadi lepas asar apa? Ha, macam Haiti lah. Tapi yang dihidangkan bukan tea. Yang dihidangkan arak. Sebab arak belum haram pada masa tu. Ya, ha. Jadi oleh kerana tu dikatakan beberapa sahabat Nabi yang hartawan, yang kaya, yang ada duit, mereka buat majlis, makan-makan apa semua sebagainya. Makan halal lah, tapi oleh kerana arak belum diharamkan, ada yang minum arak dalam majlis tersebut. Ya, ha. Maka apa yang berlaku tuan-tuan, ketika masuk waktu maghrib, sebahagian para sahabat yang minum arak tadi belum hilang dia punya pening, dia punya high itu masih high lagi tuan-tuan, belum low lagi. Ya, masih duduk atas lagi. Jadi masuk maghrib. Sebab tu antara asar dengan maghrib waktunya sangat sempit. Ya, asar dengan maghrib tu sempit sangat. Sebab tu doa mustajab waktu tu, terutamanya hari Jumaat. Ya, hari Jumaat, hari Arafah, 13, 14, 15, hari putih, ya, memang ya waktu tu waktu mustajab antara asar dengan maghrib. Sebab kalau kita berpuasa dah hujung dah, dekat-dekat nak buka. Ya, kalau kita tak berpuasa hari Jumaat sebagai contoh, waktu tu memang waktu mustajab. Hari Jumaat ada 12 waktu mustajab. Biasa orang terjemah hari Jumaat ada 12 jam. Mana boleh tuan-tuan? Bila tuan-tuan dengar terjemahan pun tuan-tuan tahu salah dah. Ya, kadang-kadang ustaz-ustaz juga yang bagi. Setiap pada hari Jumaat ada 12 jam. Mana Jumaat 12 jam? Jumaat 24 jam tuan-tuan. Betul tak tuan-tuan? Takkanlah Jumaat 12 jam, Khamis 24 jam, Isnin 24, Selasa 24, takkan Jumaat 12 jam. Salah terjemah. Ya, ha. Jadi makna sa'ah kat situ bukan jam. Makna sa'ah di situ ialah waktu. Maknanya dalam 24 jam hari Jumaat tu, 24 jam, mana tenggelam matahari hari Khamis sampai tenggelam matahari Jumaat kan? Berapa jam tu? 24 jam lah. Dalam masa 24 jam ada 12 waktu. Ha, betul. Ya, waktu ketika apa sebelum azan apa ni Jumaat, waktu selepas azan, waktu khatib sedang duduk atas mimbar, waktu selepas, sebelum asar, selepas asar, dia ada 12 waktu semua. Daripada 12 waktu tu hari Jumaat, waktu yang paling mustajab adalah selepas asar. Ya, bukan satu jam. Mana lepas asar sampai maghrib satu jam? Ya, asar pukul 5.54.50 dekat pukul 5. Maghrib 7.30, 2 jam setengah. Ya, 2 jam setengah. Bukan jamnya, tapi waktunya tu mustajab doa. Terutamanya ketika hampir-hampir nak masuk waktu maghrib. Jadi tuan-tuan yang datang awal ke masjid, ya, apa ni maghrib 7.27, 28, pukul 7 tuan-tuan dah datang. Masuk masjid, boleh tak tahiyatul masjid? Boleh. Pasal apa boleh? Sebab tahiyatul masjid solat bersebab. Dia panggil dalam bahasa Arab, ya, solat zatul asbab, solat yang ada sebab. Jadi kalau solat ada sebab, masuk masjid boleh. Ambil wuduk, ya, solat sunat wuduk boleh. Nak tawaf, lepas pada tawaf boleh solat, tak ada masalah. Tapi kalau saja-saja nak solat apa? Nak solat hajat ke, nak solat yang mutlak saja, mana tidak ada tujuan apa-apa, tak boleh tuan-tuan. Ya, kerana solat terbahagi dua, solat sunat. Ada solat zatul asbab, ada solat biduni asbab. Solat sebab dan solat tak ada sebab. Saja-saja nak solat.
Jadi solat yang tak ada sebab tak boleh buat lepas asar. Tapi kalau dia ada sebab, kerana masuk masjid, kerana lepas tawaf 7 kali, kerana ambil uduk, ya, itu semua solat-solat bersebab. Boleh tak buat selepas asar? Boleh. Ya, selesai. Ada solat? Faham ya? Solat yang bersebab, ya. Mana banyak? Solat bersebab ke solat tak bersebab? Mana yang lebih banyak? Solat bersebab ke solat tak ada sebab? Ya, solat yang bersebab lah banyak. Sebab solat tak ada sebab, memang tak ada sebab, kan? Ya, dia sama. Solat yang bersebab tu banyak. Ya, masuk masjid, ya, kemudian kita kata ketika apa kita panggil, ya, ketika berlaku gerhana matahari, gerhana bulan, ya. Kemudian apa ni, istisqa, tu semua sebab-sebab tu. Ya. Macam hujan turun, hujan lebat, lebat punya hujan tu, kan? Tiba-tiba nak sembahyang istisqa, tak boleh, kan? Pasal hujan lebat, ya. Istisqa dibuat kerana kemarau. Hujan tak turun, betul tak? Jadi yang banyak ialah sebab, yang tak ada, yang ada sebab itu lagi banyak, tuan-tuan. Ya, secara umum begitu. Okey, tak apa, ya. Jadi balik pada cerita tadi, sahabat tadi lepas makan, ya, dihidangkan arak. Kemudian ada yang minum, oleh kerana asar dengan maghrib waktunya singkat, sebab asar pukul 5, maghrib 7:30, lebih kurang 2 jam setengah aje. Ya. Ha. Kalau negara Arab, kalau musim sejuk, lagilah dia punya siang tu pendek. Mana tak sampai 2 jam setengah. Kita di Malaysia tak ada masalah. Ya, masuk 4:30 apa ni asar, ya, maghrib 7 suku, maghrib pukul 7. Kalau maghrib dah, asar dah lewat sekarang dekat-dekat pukul 5 asar. Maghrib pun lewat juga 7:30, 7:35 nanti, ya. Ha. Jadi maknanya ada 2 jam setengah lama tu. Tapi tetap juga tak lama untuk hilangkan mabuk. Minum-minum mabuk. Apa yang berlaku, tuan-tuan? Yang berlaku ialah ketika solat, ya, azan dikumandangkan, maka sahabat bergegah ke masjid lah. Tapi masih high-high lagi ni, masih pening-pening, ya. Maka ditolaklah salah seorang daripada mereka untuk menjadi imam. Ya, ha, itulah, ya, sabit daripada hadis, tuan-tuan pada tahu, ya. Dikatakan yang menjadi imam, sebahagian riwayat sebut Ammar bin Yasir. Tapi para ulama tak sebut secara pasti. Ya, ada yang kata Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ini anak Sumayyah. Yang mak dia kena bunuh, kan, masa di Mekah. Bapak dia Yasir pun kena bunuh. Dia selamat. Pasal dia mengelak. Ya, ha, bila dia tengok bapak dia kena bunuh, Yasir kena bunuh, mak dia Sumayyah kena bunuh, ya, maka bila apa ni, Umayyah bin Khalaf kata, Ammar, engkau beriman dengan Tuhan Muhammad ataupun beriman dengan Lata, Uzza, Manat dan sebagainya. Ha, dia kata aku beriman dengan Lata. Mulut dia saja. Hati dia tidak. Ya. Kemudian selepas dia dibebaskan, bergegas dijumpa dengan Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, ya, seperti mana Rasulullah tahu mak bapak dia dah kena bunuh dah. Ya. Ha. Kemudian ketika aku dipaksa untuk mengatakan Lata itu sebagai Tuhan, aku kata ya. Sedangkan hati aku tidak. Nabi tanya dia, hati kau macam mana? Ya, hati dia tetap mutmainnun bil iman. Ya, maka Nabi kata, illa man ukriha, melainkan orang yang dipaksa, wa qalbuhu mutmainnun bil iman, dan hatinya tetap beriman. Maknanya dia tidak kufur. Dia hanya cakap mulut. Macam kita lah. Ada orang letak pistol dekat kepala. Dia kata, Muslim ke kafir? Ya, kalau kita kata Muslim, kena tembak. Jadi boleh tak kita kata kafir sekadar untuk menyelamatkan nyawa? Jawapannya harus, boleh, tuan-tuan. Kalau kita tetap nak kata kita Muslim, dia tembak kita, mati. Mudah-mudahan syahid lah. Tapi kalau ada orang yang tak berani, dia kata saya ni walaupun nampak semayang rajin, tapi berani tu sikit kurang, dia kata. Jadi saya nak kata saya kafir, boleh tak? Jawapan dia harus. Dengan syarat hatinya tetap beriman pada Allah. Itulah kes yang berlaku pada Ammar bin Yasir. Balik pada cerita solat tadi, Ammar ditolak ke depan. Ada yang kata orang lain, ya, ha, bacalah seperti mana biasa. Maghrib imam akan baca pendek. Tengok Imam Rafi kita tadi kan baca surah apa dia baca, kan? Surah Juzuk Ammar aja, pendek-pendek aja. Sebab memang maghrib Nabi pun tak baca panjang. Tak pernah dengar Nabi maghrib baca Yasin, tak pernah dengar, tuan-tuan. Ya, maghrib Nabi baca surah Ad-Dukhan, surah Al-Waqiah, tak pernah. Subuh je, Isyak je. Tapi maghrib pendek. Tuan-tuan pergi Mekah, tak percaya. Rakaat pertama, Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, Qul huwallah. Ya, itu biasa, tuan-tuan. Jadi, yang dipilih ialah Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama. Ya,
Dan tuan-tuan tahu kuliah yul kafirun ni di hujungnya sama kan? Ya. Ha. Dan nak sampai kepada ya apa kita panggil ya? Lakum dinukum waliyadin tu tak sampai-sampai. Dia memutar dekat benda yang sama. Tuan-tuan bertahu sabit dalam hadis. Ya. Ha. Maka akhirnya turunlah ayat yang ke-43 ini, kata Ibnu Katsir, kata Imam Al-Qurtubi, wahai orang-orang beriman. Ini pada sahabat Nabi ni tuan-tuan. Wahai orang beriman, la taqrabus solah, jangan kamu dekati solat, jangan solat. Wa antum sukara, dalam keadaan kamu sukara, dalam keadaan kamu mabuk, hatta sehinggalah ta'lamu, kamu mengetahui, ma taqulun, apa yang kamu baca. Jadi kalau kita ya dalam solat baca ayat, baca surah tak faham makna, ha, jadi kita kena ambil perhatian ya, ha, kena usahakan ya, ha, usahakan juga untuk memahami paling kurang makna rukun-rukun qauli. Rukun qauli ni apa tuan-tuan? Takbiratul ihram, rukun qauli ya, ha, rukun solat. Kan dalam solat kan ada rukun yang berkait dengan perkataan, ada rukun yang berkait dengan perbuatan, dan ada rukun yang berkait dengan hati kita ya, ha, rukun qauli perkataan, rukun fi'li perbuatan, rukun qalbi dalam hati niat ya, ha, apa ni apa kita panggil khusyuk dan sebagainya. Jadi paling kurang tahu Allahu Akbar apa maksud dia, maknanya Allah maha besar, Allah the greatest, yang paling besar ya dari segi kuasa dan sebagainya. Bila kita angkat takbir kita lupakan hal lain tuan-tuan ya, ha. Sebab itu kalau kita nak solat selepas wuduk ya, sunat kita apa ni, solat sunat wuduk dulu kalau kita di rumah lah ya, ha. Tapi kalau kita di masjid bergantunglah, kalau tuan-tuan dah ada wuduk masuk masjid ya, tuan-tuan boleh niat tahiyatul masjid saja. Kalau datang waktu yang tidak sunat untuk qabliyah, tapi kalau tuan-tuan masuk masjid pada waktu subuh, tak adalah tahiyatul masjid. Kita dah sebut kan, niat dia niat apa? Niat qabliyah subuh, tapi dapat tahiyatul masjid. Itu Ustaz dah sebut dalam tazkirah Jumaat pada baru-baru ni ya, minggu lepas lah, minggu lepas ni tazkirah Jumaat. Tuan-tuan yang ada, tuan-tuan dah dengar lah. Kalau tuan-tuan apa ni musafir pergi tempat lain, mungkin tuan-tuan tak dengar ya. Tapi ada, tak ada rakaman kan? Jumaat biasa tak ada kan? Ada rakaman kan? Ada rakaman Jumaat? Rasa tak ada rasanya. Rakaman ni biasa maghrib kan? Maghrib, subuh kan? Jumaat rasanya tak ada ya. So tak boleh tengok, tak boleh tengok di YouTube lah. Tak ada rakaman ya. Ha, tapi secara umum macam tadilah. Solat sunat kita dah sebut, yang pertama terbahagi dua, ada solat sunat bersebab kan? Dan ada solat sunat yang tak bersebab. Ya, ha, solat sunat bersebab tu banyak. Ya, solat sunat sebab masuk masjid tadi Ustaz sebut kan? Solat sunat kerana ambil wuduk, solat sunat kerana tayamum, solat sunat gerhana matahari dan bulan, solat sunat selepas tawaf, ya. Solat sunat kerana solat kerana apa? Hujan tak turun, istisqa. Ya, ha, solat apa lagi? Macam-macamlah tuan-tuan. Ya, ha, jadi oleh kerana itu solat-solat sunat ni dia boleh dibuat walaupun pada waktu yang dicegah, ditegah ya, dia panggil waktu manhi, lepas asar boleh buat ya, lepas subuh boleh buat tuan-tuan ya, ha, tak ada masalah. Macam tawaf kan, tawaf lepas subuh boleh buat solat sunat selepas tawaf, tawaf selepas asar boleh buat solat sunat tawaf, kerana dia ya, dia adalah solat-solat sunat bersebab ya, ha, itulah cerita dia. Tetapi solat sunat juga ada yang kadang-kadang bertindih. Bertindih itu maknanya tuan-tuan nak masuk masjid, tahiyatul masjid, tetapi kerana waktu itu afdolnya qabliyah subuh, ya, tuan-tuan datang waktu azan. Ya, tuan-tuan datang masuk cari pagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Jadi bila tuan-tuan dengar azan, tuan-tuan kena jawab. Bila masuk masjid, ya, ini subuh ya. Bila masuk masjid, lepas pada azan, nak sembahyang tahiyatul masjid ke sembahyang qabliyah subuh? Ha, jawapannya qabliyah subuh. Kerana qabliyah subuh ya, dia muakkad. Sedangkan tahiyatul masjid dia terangkum dalam qabliyah subuh tadi. Jadi angkat takbir ya, ha, niat qabliyah subuh tetapi dapat juga tahiyatul masjid. Ya, ha, tu kaedah dia tuan-tuan. Kalau tuan-tuan masuk waktu zuhur sama ya. Niat qabliyah zuhur tetapi dapat juga tahiyatul masjid. Subuh dan zuhur sahaja. Dengar baik-baik. Subuh dan zuhur sahaja.
Kalau tuan-tuan masuk maghrib macam tadi, ya, maghrib apa ni, apa asar, maghrib dan isyak, ya, katalah sekarang ni kan. Sekarang ni belum masuk isyak lagi. Tapi kalau nanti lepas azan isyak ada orang masuk masjid, ya, dia nak tahiyatul masjid ke tak, ya? Ha, jadi tahiyatul masjid tak payah buat qabliyah isyak. Kerana qabliyah yang sunat, yang muakkad hanya subuh dan zuhur saja. Asar, maghrib dan isyak tak payah qabliyah, ya, qabliyah. Maknanya tuan-tuan masuk tahiyatul masjid. Jadi solat ni tuan-tuan, dia bukan sama semua tau. Waktu subuh qabliyah subuh. Zuhur qabliyah zuhur. Tapi asar, maghrib dan isyak tahiyatul masjid. Tentu boleh dapat tak tuan-tuan? Boleh, ya. Yang solat qabliyah yang muakkad yang mana? Waktu bila? Subuh dan subuh dan zuhur. Asar, maghrib dan isyak? Ah, ya. Betul lah tu, ya, tapi ni jawapan lain ni, ya. Maknanya tahiyatul masjid, ya, tahiyatul masjid. Jadi kalau tuan-tuan masuk waktu asar selepas azan, ni cerita selepas azan, ya. Kalau tuan-tuan masuk sebelum azan, tahiyatul masjid lah. Sebab sebelum azan kan. Tapi kalau tuan-tuan masuk selepas azan atau ketika azan, maka tuan-tuan, ya, solat sunat qabliyah subuh dan qabliyah zuhur saja. Kalau masuk waktu asar, masuk waktu maghrib dan masuk waktu isyak, ya, yang afdal ialah tahiyatul masjid. Sebab qabliyah isyak, qabliyah maghrib, qabliyah asar tidak muakkad. Macam itulah tuan-tuan. Benda ni kita akan ulang-ulang balik, ya. Ha, tapi kadang-kadang kita terlupa. Itulah, ya. Sebab itulah ada tazkirah. Tazkirah ni maknanya peringatan. Ya, orang putih panggil reminder. Reminder sebab dia remind kita, ya. Ha, itulah tujuannya tuan-tuan. Okey, eh. Setakatnya ada soalan apa-apa? Tuan-tuan, ada apa-apa nak tanya? Tuan-tuan diam tu makna faham lah, ya. Saya tengok tuan-tuan diam tu, ya. Ha, nampak faham. Gaya. Kalau tengok wajah tuan-tuan, gaya wajah-wajah faham. Alhamdulillah lah. Okeylah tu tuan-tuan, ya. Ha. Okey, eh. Jadi cerita sahabat yang solat tak boleh landing, tak jumpa lakum dinukum waliyadin tadi, menyebabkan kata para ulama tafsir turun ayat ni ada sebab tuan-tuan, ya. Ha, jadi ambil perhatian seperti mana kata ulama tasawuf, ya, oleh kerana ayat ini sudah dimansuhkan maknanya, ya, hukum dia, maka kita kena tengok makna lain dia, bukan makna tersurat saja tapi makna tersirat, ya. Ha, makna tersurat ni mana makna secara umum lah, ya, tapi makna tersirat kat belakang. Contoh kita kata, ya, dalam bahasa Melayu pun banyak, ya, apa dia contoh, ya, anak kita degil panjat pokok. Bila anak kita panjat pokok, kita cakap dengan dia, anak jangan panjat, dia panjat, ya. Ha, kita guna reverse psychology dia panggil, ya. Maksudnya apa, kita kena bagi tahu dia, kita kata, nak panjat lagi, tinggi lagi, ya. Walaupun kita suruh dia panjat, adakah kita nak dia panjat? Tak kan? Ha, kita kena faham secara sebaliknya. Ya, ha, dalam bahasa semasa kita panggil reverse psychology. Kita nak larang orang tetapi seolah-olah kita suruh. Itu dalam bahasa Arab banyak tu tuan-tuan. Ya, dalam bahasa Arab banyak macam tu. Ya, ha, nampak macam larang, nampak macam suruh tapi sebenarnya larang. Ya, ha, contoh dalam bahasa Melayu sedang tadilah, anak kita manjat. Katalah anak kita memang jenis manjat. Dia masuk masjid, dia panjatnya tiang ni. Bahaya tuan-tuan. Luka kepala dia nanti kena kipas tu. Kita kata, panjat lagi, tinggi lagi. Ya, ha, bukan nak suruh dia panjat dah. Tetapi nak larang dia. Ya, macam tempat pembuangan sampah. Kan? Kan besar dia punya larangan tu kan? Dilarang buang sampah di sini. Di situlah orang buang sampah tuan-tuan. Ya betul. Kat situlah orang buang sampah. Dilarang buang sampah tu, kat situlah orang buang sampah. Tapi cuba bagi tahu dia, ya. Sila buang sampah di sini. Agak-agaknya macam mana? Ya. Macam mana Haji? Ya. Sila buang sampah. Seorang pun tak ada buang sampah. Itulah masalah kita tuan-tuan. Ya. Ha. Jadi sebab itu dalam psikologi biasa disebut jangan sebut jangan. Bila sebut jangan memang tak boleh tuan-tuan. Ya. Ha. Jadi orang tak nak ikut. Sebab tu, ya, dalam Quran, ya, dia punya teguran dan dia punya amaran tu kadang-kadang berbentuk reverse psychology. Dia macam tu tuan-tuan. Kena dipahami bukan secara selapis tapi di belakang tu. Ya, ha, macam tu. Okey tuan-tuan, ya. Jadi kita dah tahu sebab ayat ni turun.
Kita sambung lagi, ya. Wala junuban illa abiri sabilin. Dan orang yang berjunub, orang yang berjunub, tadi orang yang mabuk, ini cerita orang berjunub. Ya, orang berjunub ni apa tuan-tuan? Orang berjunub ni maknanya orang yang berhadas besar secara umum, sama ada perempuan maupun lelaki. Jadi tak boleh dia lalu, ya, tak boleh dia berdiam dalam masjid. Pasal tuan-tuan bayang kan, sekitar Masjid Haram tu hotel-hotel rumah orang, dulu rumah orang lah. Jadi kadang-kadang daripada sebelah utara, ya, sebelah mana utara kita, ya, sebelah utara nak pergi selatan, kalau dia nak musing jauh. Jadi boleh tak dia cross saja tuan-tuan? Boleh tak dia bypass? Boleh tak? Jawapannya boleh, ambil pada ayat ni. Tetapi dia hanya melintas sahaja, tidak boleh berlama-lama. Tak boleh datang, oh cantik Kaabah ni, oh ambil gambar dulu selfie, tak boleh tuan-tuan. Dia hanya boleh crossing saja. Ya, sebab Quran kata bagi orang berjunub tak boleh melainkan abiri, melainkan dia abir, makna dia melintas, ya, sabilin hatta tagtasilu. Kalau dia nak duduk lama, orang perempuan nak duduk lama, kena sucikan diri dulu, maknanya berhenti haid dia, berhenti nifas dia, mandi baru dia boleh masuk masjid. Ya, ini lebih pada kebersihan lah tuan-tuan. Ya, lebih pada kesucian. Tapi nanti orang tanya pula, dia kata ustaz, zaman ini orang perempuan haid, dia ada pakai dia punya diaper dia. Ya, ha. Jadi macam mana? Sebab tujuan ayat ni supaya bersih. Jadi kalau perempuan yang datang haid tapi dia jaga, dia pakai pad dia, ya, dia punya apa kita panggil, ya, dia punya diaper tadi dan tak ada setitik pun jatuh, adakah hukumnya berubah? Tak berubah tuan-tuan. Ya, kerana secara umum, ya, dia masih dianggap berjunub. Memang berjunub. Dia belum bersih lagi, darah masih keluar, ya. Ha, jadi kena faham ayat bukan pada makna literalnya saja, makna tersurat saja, tapi kena faham secara tersirat. Ya, ha, sebab orang perempuan yang berada dalam keadaan haid, dia tidak bersedia untuk solat. Tak bersedia tuan-tuan, dalam keadaan kotor. Ya, kalau dia solat juga berdosa. Macam kitalah, ya. Berjunub bersama dengan isteri kemudian nak solat. Paling kurang kena tayamum. Sebab berlaku dalam peperangan tuan-tuan. Ya, ha, bagilah dua nazal lah. Lepas tu kita sambung sikit tuan-tuan, ya, ayatnya. Cerita tentang tuan-tuan yang baru sampai ayat 43, ya. Suratul Nisa cerita tentang hukum berkaitan dengan solat, ya. Kita bagi laluan azan insya-Allah. Kalau ada soalan boleh tanya. Ada soalan? Di luar tajuk, kena dah forward dah. Dah forward. Hmm. Oh, dah. Di luar tajuk sikit mungkin lepas. Tentang apa tu? Rejab. Oh, tentang rejab. Okey. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ji. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Thank you.
La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata. La haula wa la quwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamati wa salatul khamis. Wa syarafa wa darajatul aliyatul rabi'ah. Nakaratu khaliqul mihad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ma taufiqi ila billah. Ada soalan berkenaan dengan Rejab tentunya, nanti ingatkan ustaz ya. Kita habiskan ayat dulu. Jadi kita dah tahu dah ya, kalau sekadar melintas boleh ya, terutamanya Masjid Haram kompleknya besar luas. Daripada sebelah utara nak pergi selatan ya, daripada sebelah timur nak pergi barat, jauh kalau nak musing jauh tuan-tuan. Jadi oleh kerana itu boleh ke tidak melintas sahaja bagi orang yang belum sempat membersihkan diri, belum sempat mandi. Boleh tak? Jawapannya boleh ya. Kerana para ulama kata yang berkaitan dengan junub ni masih terpakai. Yang tak terpakai tadi ialah kalau nak solat tak boleh minum arak, itu tak terpakai lagi. Ya, kerana minum arak ni bila-bila masa pun tak boleh. Ya, macam undang-undang kita sekarang ni, ya, don't drink and drive. Tak boleh minum. Kalau nak drive tak boleh minum. Maknanya kalau tak drive boleh minum. Betul tak tuan-tuan? Ya. Ha. Kalau nak memandu je tak boleh minum. Kalau nak buat benda lain boleh minum. Mana boleh? Ya. Dulu kaedahnya kalau nak solat tak boleh minum. Sebab itu orang yang nak minum arak dulu dia akan minum selepas Isyak. Sebab antara Isyak dengan subuh panjang waktunya. Ya. Ataupun dia minum selepas subuh. Kerana antara subuh dengan zuhur panjang waktu. Ustaz, tuan-tuan ya, ustaz ada pengalaman pergi Tunisia. Ya, bentang kertas kerja lah. Ya, wakil universiti dulu. Ya, UPM hantar ustaz pergi bentang kertas kerja di Tunisia. Satu conference lah. Ya, ustaz pergi. Ustaz seorang wakil lah masa tu. Tak ada orang nak pergi. Sebab Tunisia ni kita tahulah masa tu dia liberal sangat. Ya, ha, liberal. Orang kata masjid ni, azan, ya, masuk masjid, 10 minit lepas tu kena keluar. Masjid tutup. Ya, kita kata betul ke? Kita nak kena tengok juga. Ya, ha. Puasa Ramadan tak digalakkan. Kalau nak puasa Ramadan, produktiviti kena kekal. Kalau produktiviti turun, tak boleh puasa. Ada surat perkeliling daripada kerajaan. Eh, menarik juga tuan-tuan. Kalau ustaz nak pergi nak tengok betul ke? Ya, ha. Jadi ustaz pergilah ke bandaraya dia, Tunis. Tunis tu bandaraya Tunisia. Ya, ha. Kita nak tanya betul ke tidak? Ya, ha. Kita tanya masjid. Ya, ha. Orang Tunisia ni tuan-tuan, kalau kita cakap Perancis dia layan. Pasal dia dijajah oleh Perancis. Ya, ha. Tapi cakap orang putih tak apa nak layan. Cakap Arab, Arab kita Arab standard. Kita punya Arab standard. Dia pakai Arab kolokial. Kolokial tu mana Arab tempatan. Ya, ha. Tapi kalau orang yang educated, kita bercakap dia boleh faham lah. Tapi ni yang orang-orang biasa. Ya, kita cakap tak faham. Ya, tanya orang. Ya, tanya masjid. Tanya masjid tak nak jawab tuan-tuan. Takut ya, takut dia panggil teroris ya, ha. Tapi ustaz tengok dari jauh nampak, sebab masjid ni mesti ada menara kan, nampaklah menara. Kita pun pergi jalan tuan-tuan, masa tu pagi tau, pagi ya, maknanya waktu duha ustaz keluar tu ya, sebab pagi tak dengar azan, masa subuh tak dengar azan, duduk kat hotel tak dengar azan, tak dengar azan tanya kat kaunter pun tak jawab, kita tanya lain-lain dipusingnya tuan-tuan. Dia ditunjuk tempat-tempat ni lah, kita bukan nak pergi tempat tu, kita nak pergi masjid. Ya, ha. Jadi apa yang berlaku? Yang berlaku ialah
waktu duha, ya, waktu duha tu lepas solat duha ataupun cari masjid, cari-cari masjid, lalu dekat-dekat masjid ada macam kita kata kedai kopi lah, kedai kopi tuan-tuan. Ini tahun, ya, tahun 2005 macam tu lah, 2005. Mana lebih kurang 17 tahun yang lalu lah, lebih kurang 17 tahun. Ni 2022 kan, lebih kurang 17 tahun yang lalu. Ya, saat lalu kawasan tu, terkejut kita tengok tuan-tuan. Orang putih pun minum arak malam tuan-tuan. Ya, orang Tunisia minum arak, siang-siang buta minum tuan-tuan. Ya, ha. Jadi maksudnya, tak pelik kita kata, patutlah liberal sungguh negeri dia. Ya, yang minum tu pula orang pencin, bukan orang muda. Kalau orang muda minum, satu hal lah, bukanlah kata salah, tapi menasabah lah juga. Orang pencin, sambil-sambil main dam tu, main dam, dam arak tu tuan-tuan, teguk arak. Pagi kalau malam tu boleh tahan lah kan. Sebab kalau tempat kita orang minum arak, sebab itu dia panggil kelab malam. Mana ada kelab siang, tak ada kelab malam. Sebab malam tu orang minum arak. Ya, ha, pergi tempat-tempat tu kan. Ya, dia pun tulis itu happy hours, dia tulis pukul 9 sampai pukul 12 malam. Maknanya lepas isyak tu kan. Ya, sebab isyak 8:45. Ya, ha, 8:43. Ya, jadi maknanya malam dia punya minum tu. Ya, tapi tengok negara umat Islam ni tuan-tuan, siang-siang buta dah minum, pagi-pagi dah minum dah. Ya, ha, itu benda yang berlaku. Tapi itu 17 tahun yang lalu. Mungkin keadaan sekarang jauh lebih baik lah. Ya, ha, kalau orang yang pergi Tunisia mungkin tak jumpa lah benda tu dah sekarang. Tapi dulu saya jumpa benda yang sama. Okey, balik pada cerita tadi. Wa in kuntum mardo, jika kamu sakit. Ya, ha, jika kamu sakit. Sakit bahasa Arab marid. Tapi kalau mardo ni dia plural, jamak. Ya, ha, kalau kamu dalam keadaan sakit, au ala safarin, ataupun bermusafir. Musafir tak jumpa air. Au jaa ahadakum minkum minal ghaid, ataupun ya, seseorang kamu keluar daripada bilik air, tempat buang air, dipanggil ghaid. Ya, sebab orang dulu buang air di kawasan terbuka. Ya, tuan-tuan tahu kan, orang Arab dulu dia berjalan ramai malam. Orang Arab dulu tuan-tuan buang air dua waktu saja, sebelum subuh dan selepas isyak. Ya, ha, dua waktu, sebab waktu malam, sebab dia buang air di kawasan terbuka. Tuan-tuan tinggal tak kat kampung dulu, kat kampung-kampung zaman dulu kan, buang air kan. Ya, semua berkelubung, semua pakai kelubung tuan-tuan. Ya, kalau kita nampak orang berkelubung tu, jangan tanya, jangan bagi assalamualaikum, buat apa, jangan tanya tuan-tuan. Confirm dia buang air. Nampak Tuan Haji kita ketawa. Ya, ha, itu memang pengalaman. Ustaz masih kecil-kecil dulu masih nampak. Kita tanya mak kita, apa orang tu buat? Ha, sudahlah budak-budak apa tahu, dia kata. Ya, ha. Lepas ni dia buang air tu. Ya, jadi dia ramai-ramai berjalan-jalan-jalan, tengok-tengok hilang seorang. Tuan-tuan jangan pandang belakang. Ha, itu betul tuan-tuan. Jangan pandang belakang sebab dia buang air besar. Ya, ha. Sebab itu dulu cerita dalam kitab apa ni, Ibnu Kasir, cerita Aisyah. Aisyah kena fitnah tuan-tuan. Aisyah dikatakan ada hubungan sulit dengan Safwan bin Mu'attal, sahabat Nabi. Dalam perang Bani Mustalik, Aisyah kan hilang rantai. Rantai dia terlucut. Ya, ha. Bila terlucut rantai tu, maka apa yang berlaku? Orang duk cari. Cari tak jumpa tuan-tuan. Rupa-rupanya rantai tu, dalam satu riwayat, dia duduk rantai tu bawah unta Aisyah tu. Orang cari tempat lain tak jumpa memang. Ya, sebab unta, dia bawah unta tu. Unta pula tak mau bagi tahu. Bagilah tahu rantai tu duduk bawah aku, dia tak cakap. Memang unta tak boleh cakap. Apa yang berlaku tuan-tuan? Bila unta tu bangun baru perasan, ya, ada rantai di situ. Maka apa yang berlaku? Orang marah kepada keluarga Abu Bakar. Sahabat-sahabat Nabi ni, sahabat Nabi ni. Mereka kata, tengok keluarga Abu Bakar menyusahkan kita je. Sebab bila mereka berhenti di situ, air tak ada. Tak jumpa air. Bila tak jumpa air, nak ambil wuduk macam mana? Ya, tak ada air untuk ambil wuduk. Maka turun sebahagian ayat ni. Ya, ha, turun cerita tayamum. Maknanya tuan-tuan, para ulama nak sebut, Ibnu Kasir sebut dalam kitabnya apa, Al-Bidayah wa Nihayah, Abu Bakar dengan keluarganya mulia sungguh. Kerana Abu Bakar, Aisyah dan keluarga mereka ni turun banyak ayat Quran. Banyak ayat Quran turun tuan-tuan tentang Abu Bakar dan tentang Aisyah. Antaranya kerana apa ni, rantai Aisyah gugur, ya, maknanya lucut, dan orang kena berhenti cari rantai tu, tak jumpa sehingga tak ada air. Masa tu belum ada hukum tayamum, tak ada lagi. Maknanya kalau nak ambil wuduk pakai air. Tak ada lagi taharah pakai apa, pakai debu tanah, tak ada lagi tuan-tuan. Maka dengan sebab peristiwa Aisyah tadi, orang kena berhenti, tak ada air, datanglah hukum tayamum yang kita akan baca selepas ni tuan-tuan. Ya, ha, apa dia?
ya, ha, aula mastumun nisa, atau kamu bersama dengan isteri kamu, falam tajidu ma'an, kamu tidak bertemu dengan air, fatayammamu, maka bertayamumlah kamu, sa'idan, dengan debu tanah, ya, yang thayyibah, yang baik, ya, ha, famsahu biwujuhikum, maka sapulah wajah kamu, bukan basuh, kalau air basuh, tapi kalau sapu, ya, kalau tayamum sapu sahaja, sapu pada wajah, wa aidiyakum, dan tangan kamu. Ha, ini yang para ulama bincang. Dalam bahasa Arab, tuan-tuan, tangan tu, tangan, yadun, di sini disebut aidi. Ya, aidi ini jamak, plural. Kalau satu, yadun. Ya, sebab tu dalam hadis disebut, al-yadul ulia khairun minal yadi sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Maksudnya, bukan mana tuan-tuan angkat tangan aja. Nanti orang tanya, pasal apa angkat tangan? Eh, dah hadis bagi tahu. Ya, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Kan tak cerdik tu, tuan-tuan. Tuan-tuan faham tak maksudnya? Pasal hadis kata, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan di bawah. So, dia tak letak tangan bawah. Dia angkat, ya, tuan-tuan. Pergi mana-mana angkat. Ya. Orang kata, pasal apa? Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Ya, itu memang nak kena hantar ke, kena doktor sakit jiwa, tuan-tuan. Ya, ha, mana tu ada masalah mental tu. Maksud tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Maknanya apa? Orang yang bersedekah, ya, sebab bila orang bersedekah kan dia, ya, orang yang menerima kan bawah, kan? Itu maksud dia. Itulah yang Ustaz sebut tadi, kita tak boleh memahami sesuatu ayat ataupun hadis secara tersurat, tak boleh. Kena faham tersurat dan tersirat. Macam itulah, tuan-tuan. Jangan faham hadis tu tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah, maka hendaklah kamu angkat tangan selalu. Okey. Ya, maksudnya tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang menerima, tangan yang di bawah tu maksud dia. Jadi balik pada cerita tadi, yadun dalam bahasa Arab, tuan-tuan tahu tak yadun bahasa Arab ni? Daripada hujung ni sampai pergelangan tangan. Haji Fadil, ni. Sebab tu orang yang mencuri potong tangan, potong kat mana? Potong dekat sini ke? Potong dekat lengan ke? Potong dekat pergelangan? Pergelangan. Sebab tu dalam bahasa Arab, yadun, yadun tu daripada sini sampai ni. Bawah ni bukan tangan. Dalam bahasa Arab. Sebab itu bila potong tangan, potong ke sini. Ya, ha, sebab itu, ya, orang yang mencuri. Apa ni, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Ya. Pencuri lelaki dan pencuri perempuan, maka potonglah tangan mereka, tangan kedua mereka, ya. Potong tangan. Potong tangan tu bukan potong sini. Ini bahu. Potong sini, ni siku. Potong sini pergelangan. Ini dia tangan. Dalam bahasa Arab, tuan-tuan, ini dia panggil zira'. Yang ini dia panggil syahid. Oh, lain, tuan-tuan. Bahasa Arab. Itu yang orang masuk kalau bahasa Arab, banyak syahid, tuan-tuan. Ya? Baru perang Badar dah syahid. Belum perang Uhud lagi, tuan-tuan. Tuan-tuan faham maksudnya, ya? Maknanya peringkat awal dah. Angkat tangan serenda. Ya? Pasal, bahasa Melayu, semua tangan. Ya? Walaupun kita ada lah perkataan lengan, kan? Bahasa Arab, tangan ni daripada ujung sampai pergelangan. Ni yadun. Daripada pergelangan tangan sampai ke siku, ini zira'un. Zira, ya. Daripada siku sampai ke sini, sa'idun. Dah lain pula. Jadi apabila disebut wudu, apa ni, tayamum, ya, cuba tuan-tuan tengok ayat tu. Famsahu, maka bas, maka sapulah wujuh biwujuhikum, wajah kamu, wa aydiyakum, dan tangan kamu. Sebab tu tuan-tuan, bila tuan-tuan tayamum, selain daripada muka, ya, tuan-tuan tayamum tu, tuan-tuan ambil hujung tanah kan, tuan-tuan, supaya pasir itu tak terlekat, ya, ha, hanya sapu pada pada ni saja, tuan-tuan. Tak payah sapu lebih. Ya, pasal ayat tu cakap macam tu. Tapi mengapa dalam mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i kata sapu sampai ke siku, sunat. Sunat sampai siku. Ya, ha, tetapi yang rukun, rukun wuduk, hanya muka dan telapak tangan saja. Bila Ustaz sebut ni, mana telapak tangan lah. Ya, tak payah di bawah. Sebab tu tuan-tuan tengok orang, orang apa, orang tayamum, dia tak sapu bawah. Kalau sapu bawah, ini sunat dalam, dalam apa kita panggil, dalam tayamum. Itu cerita dia, tuan-tuan. Sebab ambil pada ayat ni, tuan-tuan faham ke, tuan-tuan? Jadi kalau ada orang, ada orang tayamum, ya, dia sapu muka, kemudian dia, dia apa, dia tepuk pada ni, dan dia apa, jatuhkan pasir, dan dia sapu, ya, pada apa kita panggil, pada kedua telapak tangan ni, sudah memadai, sah. Tapi kalau dia nak, dia nak sapu, ya, tanpa angkat, ya, mana dia nak sapu, itu dianggap sunat. Ya, ha, kerana apa? Kerana Quran hanya sebut
sapulah, famsahu biwujuhikum, wajah kamu, wa aidiakum, dan tangan-tangan kamu. Ya, ha, selesai. Dia tak sebut ilal marafiq. Dalam bab wuduk tuan-tuan, memang asal-asalnya, ya, memang ambil wuduk tu basuh tangan je. Basuh tangan. Tapi kerana dalam ayat yang ke-6 tu, surah Al-Maidah tu, Allah kata, ya, apa ni, farsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marafiq, basuhlah tangan kamu ilal marafiq, sampai siku. Sebab itulah kita basuh sampai siku. Tapi kalau tayamum, tak payah basuh sampai siku, tak payah sapu sampai siku, sapu depan saja. Kalau nak sapu sampai siku, itu termasuk perkara sunat. Itulah dia cerita dia, tuan-tuan. Ya, saya harap tuan-tuan faham. Kalau tak faham boleh tanya, sebab nak jawab soalan yang dah ada. Kemudian apa lagi? Kita habiskan ayat ni. Innallaha kana afuwan ghafura. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun, ya, Maha Pemaaf. Afuwan, Maha Pemaaf. Ghafuran, Maha Pengampun. Kerana apa? Kerana cerita asal tadi, sahabat Nabi, ya, minum arak selepas asar dan mereka punya mabuk tak hilang lagi. Sebab itu masa solat maghrib, ketika baca ya ayyuhal kafirun, mereka tak dapat landing pada ayat lakum dinukum waliyadin. Sebab itu di hujung ayat ni kata sebagian ulama, Allah memaafkan dan mengampunkan dosa mereka. Kerana pada waktu itu arak belum diharamkan secara mutlak. Itulah cerita dia, tuan-tuan. Ya. Jadi ustaz jawab soalan yang diberi oleh apa ni penanya, ya, seperti mana yang Haji Fadil bagi ke ustaz. Ya. Cerita dia apa, tuan-tuan? Cerita dia ialah tentang puasa Rejab. Puasa Rejab. Tuan-tuan, Rejab memang bulan mulia. Tuan-tuan kena faham. Kerana dalam bulan-bulan Islam, 12 bulan, ada 4 bulan Muharram, kan? Bulan Muharram ni ada 4. Yang pertama, dia panggil Zulqa'idah. Yang kedua, Zulhijjah. Yang ketiga, Muharram. Jadi bulan ni, tiga-tiga bulan ni, bila disebut Muharram, mana bulan gencatan senjata. Orang Arab tak perang bulan ni. Sebab tu bulan Zulqa'idah, Zulhijjah dan juga bulan Muharram, mereka bermusafir. Itu yang dalam Quran sebut rihlatash syita'i wassaif, perjalanan perniagaan pada musim sejuk dan musim panas. Kerana tiga bulan ni boleh travel jauh. Mekah pergi ke negeri Syam, Damaskus sebulan perjalanan dengan unta. Balik sebulan, dua bulan. Meniaga sebulan, tiga bulan, kan? Jadi dia boleh travel long distance. Tapi kalau mereka nak meniaga dekat-dekat, bulan Rejab pun boleh. Jadi bulan haram dalam Islam ada 4. Tiga berturut-turut, Zulqa'idah, Zulhijjah, Muharram, turut-turut. Ya, ha. Zulqa'idah bulan 11, Zulhijjah bulan 12, Muharram bulan 1. Tiga bulan kan berturut-turut. Ya. Jadi bulan Zulqa'idah pergi, bulan Zulhijjah meniaga, bulan Muharram pulang. Selamat tak? Selamat. Mereka tak diganggu. Tetapi oleh kerana nak tunggu bulan 11, 12, 1 ni jauh sangat, maka ada satu lagi bulan yang dipanggil sebagai bulan Muharram, namanya Rejab. Ya, ha. Jadi bulan Rejab, kalau nak meniaga, orang Mekah nak meniaga ke Madinah boleh. Sebab Mekah pergi Madinah naik unta berapa hari, Haji Karun? Mekah pergi Madinah berapa hari, Haji Fadil? Berapa hari? 8 hari. Bukan ustaz yang cakap, ya. Ini ulama-ulama fiqah yang bagi tahu. Ya. Ha. Sebab itu, tuan-tuan, perjalanan dengan unta ni, ya, 8 hari Mekah pergi Madinah. Semasa hijrah, Nabi daripada Mekah pergi Madinah, kan lepas Nabi keluar Gua Sur, kan? Kan Nabi sembunyi Gua Sur. Daripada Gua Sur Nabi keluar, Nabi keluar pada 29 hari bulan Rejab, 29 hari bulan Safar. Nabi sampai di Quba pada 8 hari bulan Rabiul Awal. 29 sampai 8 berapa hari? 30 hari, 10 hari. 29, 30. Ya, 8 hari. 8 campur 2 kan 10 hari. Pasal apa Nabi ambil 10 hari? Kerana Nabi ikut jalan pantai. Kalau Nabi ikut jalan desert, gurun, bertembunglah Nabi dengan orang Quraisy. Ya, sebab tu Nabi ikut jalan pantai supaya tidak bertembung dengan orang Quraisy. Sebab itulah Nabi ambil masa lebih lambat. Kalau normal 8 hari, 8. Tapi kalau ikut jalan pantai tambah 2 hari jadi 10. Itulah manasabah dia, tuan-tuan. Ya, ha, tuan-tuan, ya. Sebab itu agama ni matematik jangan tak ambil, tuan-tuan. Ya, ha. Sebab apa? Sebab hukum hakam ni banyak berkait dengan kira mengira. Memang, tuan-tuan. Sebab itu Nabi seorang yang bijak matematik. Ya, ha. Sebab itu tuan-tuan jangan ingat bahawasanya Islam ni hafal Quran, hafal hadis, mata-mata. Tak, tuan-tuan. Termasuk juga
termasuk juga hal yang berkaitan dengan matematik dan sains termasuk. Okey tuan-tuan ya, di penghujung perbincangan kita, bulan Rejab bulan mulia sebab dia bulan Muharram. Tapi hadis-hadis yang berkaitan dengan kelebihan bulan Rejab kebanyakannya tak sahih tuan-tuan. Ya, ha. Apabila datang bulan Rejab, maka ada seseorang yang mengkhabarkan kepada kita, "Eh, tuan-tuan dan puan-puan, wahai orang beriman, bulan Rejab dah masuk, maka Allah akan ampunkan dosa dia." Tak sahih tuan-tuan. Ya, kebanyakan hadis cerita bulan Rejab tidak sahih. Tapi bukan makna bulan Rejab tu tak bagus puasa, nak puasa puasalah. Tetapi kebiasaan puasa pada bulan Rejab macam bulan-bulan lain juga. Macam Isnin kami macam biasa. Ya, ha, 13, 14, 15 macam biasa, macam bulan-bulan lain. Sebab bulan yang paling banyak Nabi puasa sunat, bulan apa tuan-tuan? Nabi paling banyak bulan puasa sunat? Syakban, bukan Rejab. Bulan Syakban, ya. Maknanya puasa terbaik pada bulan Syakban, puasa selang sehari pun bukan puasa tiap-tiap hari. Ya, ha, kalau di kampung datuk nenek kita dulu puasa 3 bulan turut-turut kan. Bulan Rejab sebulan puasa, Syakban sebulan, Ramadan sebulan, 3 bulan. Ya. Tetapi Islam suruh kita puasa Ramadan yang sebulan. Puasa Syakban selang-seli saja. Kerana Nabi kata puasa terbaik puasa Nabi Daud. Kana yukana yasumu yauman wa yuftiru yauman. Nabi Daud puasa sehari buka, puasa sehari buka, puasa sehari buka macam tu. Ya, puasa sehari selang. Ya, ha. Jadi kata para ulama yang sabit daripada hadis Nabi, Aisyah kata paling banyak Nabi puasa bulan Syakban, bukan Rejab. Dan bulan Syakban tu Nabi tak puasa penuh, Nabi hanya puasa selang sehari. Maknanya berapa hari Nabi puasa bulan Syakban? Paling banyak 15 hari saja, tak lebih daripada tu. Tapi bulan-bulan lain Nabi membiasakan Isnin, Khamis dan 13, 14, 15. Mana tak ada kelebihan khusus bulan Rejab. Ya. Ha. Tapi kelebihan bahawasanya dia bulan Muharram, tidak boleh berlaku peperangan dan pertempuran dalam bulan tu, itu sabit. Itu betul. Ya, itu ajalah tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan tengok dalam WhatsApp tuan-tuan, ya, dalam Facebook atau Instagram ada cerita tentang kelebihan, ya, bulan Rejab, tuan-tuan mudah saja. Tuan-tuan masuk je website Mufti Wilayah. Masuk website Jakim. Cerita tentang bulan Rejab, hadis-hadisnya sudah diceritakan secara detail. Ustaz tak perlu panjangkan lah. Tuan-tuan boleh rujuk saja website, ya, Mufti Wilayah, terutamanya ya zaman Dr. Zulkifli Al-Bakri jadi mufti. Ya, ha, jadi kebanyakan soalan-soalan tentang fiqah ni dia dah jawab. Malah sudah dibukukan. Ya, ha, sudah dibukukan berjilid-jilid, sudah diterbitkan dan semua itu berlangsung pada zaman Dr. Zulkifli Al-Bakri. Bukanlah maknanya mufti-mufti yang lain datang ni tak bagus dah. Ya, tapi maknanya zaman dia paling aktif. Itu maksud dia tuan-tuan. Ya, ha, jadi tuan-tuan jangan salah sangka pula. Tuan-tuan kata yang lain tak buat kerja, bukan. Ya, ha, tapi sebab zaman Dr. Zul memang aktif. Sebab Dr. Zul tu sendiri pun tuan-tuan, dia tu sendiri, he himself, dia tu sendiri pun rajin. Ya, sejak daripada peringkat awal lagi terbit buku dan sebagainya. Masa dia masih lagi pensyarah, ya, dia tuan-tuan tahu dia pensyarah USIM. Sebelum dia pensyarah USIM, beliau adalah pensyarah college, ya, college Islam di Port Dickson tu. Sebab isteri dia masa tu bekerja di apa, pusat kesihatan apa ni, apa kita panggil, Port Dickson. Ya, sebab isteri dia medical doctor. Isteri dia doktor perubatan. Ya, ha. Jadi sebab tu dia duduk di Port Dickson, dia mengajar di college, ya, college community Port Dickson ke apa, tak pasti nama dia. Kemudian baru naik pergi ke USIM. Pasal USIM duduk dinilai. Jadi nilai pergi Port Dickson taklah jauh sangat. Ya, berbanding dengan UM, UKM, UIA jauhlah tuan-tuan. Ya, ha, tu cerita dia. Kemudian dia naik kepada mufti, jadi ahli jawatankuasa Majlis Fatwa Terengganu dan jadi mufti wilayah, tu aktiflah tuan-tuan. Ya, alhamdulillah, ya, banyak manfaat kita dapat daripada dia tuan-tuan. Ya, bukan makna yang lain-lain tak bagus dah, ya, cuma dia terlebih aktif, bagus tuan-tuan. Ya, walaupun banyaklah kritikan, memanglah biasalah tuan-tuan. Ya, orang buat kerja dikritik, orang tak buat kerja lagilah dikritik. Ya, ha, jadi itu asam garam kehidupan, ya. Kita nak cari keredaan manusia payah. Jadi sebab itu kita buat kerja kerana Allah saja. Jadi tak susah tuan-tuan. Orang nak komen, orang nak cakap, itu dia tak tahu apa nak buat. Kita doa supaya akhirnya dia faham. Sudah. Ya. Ha. Jadi yang baik datang pada Allah, kelemahan-kelemahan kita bersama. Ustaz nak simpulkan malam ni satu ayat saja. Cerita tentang tayamum dan cerita tayamum ayat 43 ini Allah nak mengangkat keluarga Abu Bakar dan Aisyah. Maknanya
Abu Bakar pun mulia, anaknya Aisyah pun mulia. Kerana apa tadi? Kerana cerita tentang tayamum bertitik tolak daripada hilang dia punya rantai tadi. Cari-cari tak jumpa, kat mana rantai tu tuan-tuan? Kat bawah unta, bawah perut unta. Ya, ha. Dan orang marah, orang kata, inilah keluarga Abu Bakar ni, menyusahkan kita. Berhenti satu tempat, air pun tak ada. Turun ayat ni, cerita tentang, kalau air tak ada, boleh bertayamum. Kan ada fadilat kelebihan keluarga Abu Bakar tuan-tuan. Ya. Serta itu mudah-mudahan ada manfaat. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aqimussalah.